بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du wa qala al musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid darin amin la barakata imam al alama syekh abul qasim al kushairi semoga Allah ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya diceritakan seorang lelaki mendatangi sahabatnya lalu mengetuk pintunya. Dan tuan rumah itu keluar selaya bertanya untuk apa engkau mendatangiku. Maka jawabnya untuk 400 dirham yang aku berhutang kepada seseorang. Tuan rumah masuk ke dalam rumah mengambil wang sejumlah yang diperlukan tamunya dan memberikan kepadanya. Setelah tamunya pulang dia menangis. Istrinya hairan melihat sikap suaminya Apakah engkau merasa keberatan dengan memenuhi permintaan tamumu itu? Tanya istrinya. Saya menangis kerana sampai tidak mengetahui keadaannya, yakni keperluannya. Sehingga dia datang mengutarakan hajatnya kepada saya. Jawabnya sambil menyekat air mata. Mutarif bin Syekhir berkata, Ya salah seorang dari dari kamu memerlukan sesuatu kepada saya, maka ungkapkanlah secara bertulis kerana saya tidak suka melihat hinanya keperluan di wajahnya. Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu seorang sahabat Rasulullah yang terkenal di zamannya. Seseorang bermaksud memerangkapnya dalam permainan kotornya, maka dia mendatangi toko-toko masyarakat sambil meninggalkan pesan. Abdullah bin Abbas mengundang kamu pada jamuan, acara jamuan makan besok pagi. Orang-orang itu pun akhirnya datang dan memenuhi ruangan rumah Abdullah bin Abbas. "Ada apa ini?" tanya Abdullah, hairan melihat tetamu yang tidak diundang memenuhi rumahnya. Kemudian salah seorang dari mereka menceritakan tentang undangan yang disebarkan kemarin. Abdullah diam, dia tidak berkata apa-apa selain -apa. segera memerintahkan para pelayannya untuk pergi membeli buah-buahan, roti, daging dan meminta mereka untuk memasaknya dengan baik setelah acara jamuan selesai dia bertanya kepada wakil para undangannya apakah acara ini harus kami adakan setiap hari dia jawab mereka kalau begitu datanglah kalian kamu semua tiap tiap hari mulai besok pesannya Ustaz Abu Sahar As-Sa'luki ketika sedang berwuduk di halaman rumahnya seorang pengemis datang meminta sesuatu dan dia tidak segera mengkabulkan permintaannya Sabarlah sebentar sampai saya menyelesaikan wuduk, katanya pula. Pengemis itu pun sabar menunggu. Ambil berjana dan keluarlah, kata Ustaz. Dia mengambil dan membawanya pergi. Setelah tahu bahawa pengemis itu telah jauh, Abu Sabar teriak seorang telah masuk ke rumah dan mengambil berjana tempat wuduk. Orang-orang yang mendengarnya segera memburu pengambil berjana dan mereka tidak menemukannya. Abu Sabar melakukan demikian kerana tahu bahawa penghuni rumah ini keluarganya seringkali memarahinya akibat sikapnya yang berlebihan dalam memberi. Ustaz Abu Sahar Sa'aluki memberikan jubah musim dinginnya kepada seseorang. Kemudian dia pergi mengajar dengan memakai jubah wanita. Kerana memang tidak ada jubah lain selain yang dipakai. Tidak lama kemudian datang beberapa utusan kenegaraan dari Parsi yang di antara mereka terdapat beberapa tokoh ulama dari berbagai kalangan ilmu disiplin ilmu di antara mereka ada ulama fiqh ulama teologi dan usuluddin dan ulama ahli bahasa dan nahwu Abdul Hasan seorang pemimpin rombongan menghulurkan surat yang isinya meminta ustaz Abu Sa'ad Sa'luki untuk menghadap salah seorang ulama pemerintah Ustaz kemudian masuk ke dalam lalu keluar dengan memakai baju besi yang melapisi jubah wanitanya. Dia berangkat. Begitu tiba di tempat tujuan, sang imam menyindir. Dia seperti sengaja menganggap remeh kami, menghina kami. Seorang imam negara dengan cara memakai baju besi yang dilapisi jubah wanita. Kemudian diskusi kenegaraan pun bermula. Mereka membahas berbagai masalah hukum. Masing-masing ulama' saling melemparkan pendapat dengan argumen yang berbeza. Tapi tetapi tidak satu pun pendapat pendapat yang mampu menandingi pendapat Ustaz Abu Sahar As-Sa'luki. Pendapat Ustaz mengungguli semua disiplin ilmu yang dikuasai oleh para ulama yang hadir dalam diskusi tersebut. Saya pernah mendengar Syekh Abdul Rahman As-Sulami berkata, Ustaz Abu Sahal tidak pernah memberikan sesuatu kepada seseorang dengan tangannya selain melemparkannya lebih dahulu ke tanah. Sebab seseorang yang memerlukannya mengambilnya sedih. Ketika ditanya dia menjawab, dunia lebih sedikit mengkhawatirkan saya. Daripada saya lihat ada keagungan tangan di atas daripada tangan di bawah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-yadul al-'ulya khairum min al-yadis Sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Selimi dan muslimat, senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi bicara kita tentang sifat as-sakha. Sifat al-jud, sifat pemurah. Sifat kedermawanan yang menjadi sebab keampunan Allah. Dan yang menjadi sebab tertutup segala keaiban. Dan menjadi sebab kemuliaan, kecintaan hamba-hamba Allah dan menjadi sebab kepada pemeliharaan Allah Ta'ala. Dan siapa pun yang bersifat pemurah di dunia, melainkan dia akan dipelihara oleh Allah Subhanahu Ta'ala dunia dan akhirat. Bagaimana kata Ibn Abbas oleh Allah Ta'ala al Bagaimana dicatatkan oleh Imam Al-Mawardi dalam adab dunia wa din, menyatakan bahawa ketua kepada seluruh ahli dunia ini sebenarnya ialah orang yang pemurah. Dan ketua untuk seluruh ahli akhirat ialah orang yang bertakwa. Berarti nilai ketua di sini, kalau orang nak cerita, cerita ketua, nilai ketua, kat mana? Pada sifat pemurah. Mungkin setengah berkata nilai ketua itu kerana pemikirannya yang hebat, ideologi yang tinggi, idealismanya dan juga segala kebijaksanaannya dalam pertuturan dan sebagainya. Sebenarnya, Pemimpin yang benar-benar memimpin dunia ialah yang bersifat pemurah. Semua rakyat jelata. Semua orang bawahan. Yang disuka bukanlah pemimpin yang bersembang nampak bijak, sembang nampak cerdik. Tetapi kedekut. Melainkan yang diperlukan oleh seluruh rakyat negara dan dunia ini ialah seorang pemimpin yang pemurah. Bila mana rakyat itu memiliki pemimpin yang pemurah, mereka mendapat keamanan yang sebenar. Dapat pemimpin pemurah, maka aman. Jadi bila kita bercerita tentang keperluan kebanyakan manusia dan umat dunia, ialah keperluan yang berkait dengan harta. Dan harta menjadi ujian terbesar kepada umat manusia. Yang disebut oleh Nabi SAW sendiri. Likau likulli kaum fitnah wa fitnatu ummatin ma." Setiap kaum ada ujian tersendiri. Yang ujian bagi umatku ialah ujian harta. Maka bila pemimpin, pemimpinnya pemurah. Bukan pemimpin yang bila memimpin, mengawut segala kekayaan negara. Menjadikan miliknya sendirian. Tetapi pemimpin yang mengawut segala kekayaan dan mengagih-agihkan pada rakyatnya. Maka ini pemimpin yang pemurah. Maka sifat pemurah ini kita lihat bagaimana diceritakan oleh imam Al-Qushayri. Watak-watak orang pemurah yang hebat. Ada seorang lelaki yang bersahabat dengan sahabatnya dengan persahabatan yang baik. Sehingga satu hari dia ketuk pintu rumah kawan dia. Lalu dia pun terkejut menerima tetamu yang merupakan teman rapat. Maka dia bertanya apa hajatmu. Maka jawabnya saya ada hutang orang 400 dirham. Dia dengan segera mengeluarkan wangnya dan memberikan kepada temannya. Kemudian selepas itu dia pun menangis. Dia menangis isinya bertanya kenapa menangis? Apakah sebab beri 400 tadi? Berat. Kan terpaksa beri. Dia kata bukan. Bagaimana aku tidak mengetahui keperluan saudaraku sehingga dia datang meminta pada aku? Menunjukkan bahawa di antara sifat orang pemurah di kalangan orang yang dekat dengannya dia memahami keperluan orang-orang yang rapat dengannya sebelum mereka menadah tangannya. Ini kalau kita tengok mak kita lah sebagai contoh. Sifat pemurah mak pada anak-anak. Dia belum sempat kita sebut lapar, dia dah siapkan makanan. Kerana dia sudah tahu keperluannya. Kadang, -kadang belum pun sempat kita nak tidur, dia dah persiapkan alat-alat atau kelengkapan tidur. Kerana dia memahami keadaan. Maka orang yang pemurah ini, bukan sekadar dia memberi, tetapi orang-orang yang dekat dengannya, dia, dia memahami keperluan. Dia tidak mahu sahabat-sahabatnya sampai peringkat ulur tangan. Kena minta. Atau kena beritahu masalah. ini juga disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Tentang watak-watak orang yang bertakwa pada Allah. Yang mengenali saudara-saudara mereka yang memerlukan, yang punya keperluan dan hajat. Melalui wajah mereka tanpa mereka mengeluarkan suara. Dia tengok muka dah tahu, ini orang yang perlukan pertolongan. Ini orang yang perlukan sekian-sekian kali. Ini ada berukhuah dan ada bersahabat. Kalau kita belajar dalam bab adab bersahabat dan adab berukhuah ialah tidak membiarkan saudaranya membuka mulut untuk keperluannya, melainkan dipenuhi terlebih dahulu. Ini kita tak tunggu orang datang jumpa kita boleh tak saya nak pinjam kereta bagi Kita dah offer dia nak pinjam kereta ambil lah saya tak guna. Offer. Dan dia pun tahu kawan dia perlu ni. Ni cuti sekolah kereta tak ada dia. Rosak. Dia pun nak bergerak ke sana ke sini. Ya kita faham keperluan kawan kita. Dia okay, kalau cuti memang suka bawa keluarga jalan. Kena hari tu kereta dia rosak. Atau sebab-sebab tertentu. Maka okay, sahabat yang baik dengan cepat akan berkata kan kenderaan saya, saya tak guna. Kau ambil. Kali sifat pemurah, bukan sekadar bila diminta. Tetapi dia memahami. Orang yang pemurah, orang yang dermawan, mereka memahami keperluan. Mereka tidaklah menunggu datang kepada mereka seseorang untuk meminta. Kadang-kadang di masjid surau, dia dah tengok pipa pusing tak pusing. Dia dah tengok ni kapek mudah kotor. Dia tahu itulah keperluannya, Maka dia dengan segera menghulurkan ni. Sebab dia pandai membaca keadaan. Pandai baca wajah orang. Ini semua kerana keikhlasan dia. Tetapi orang yang ikhlas, maka apa yang Allah nampakkan padanya? Allah nampakkan keperluan sebelum orang meminta. Keikhlasan yang mampu menyuluh keperluan orang lain. Kalau kita ni orang ikhlas, orang baik sungguhlah. Ikhlas tertinggi, tahap tertinggi. Kita dapat menyuluh keperluan orang lain. Kerana niat kita untuk membantu dan menolong. Maka watak ini watak orang yang baik. Diceritakan seorang ulama' namanya... Mutarri bin Ash-Shikhir Tuan Tabi'i yang terkenal yang meninggal tahun 95 Hijriah Dia kata siapa yang perlukan sesuatu Jangan cakap Tulis Kerana aku ingin menjaga maruah dia Kalau orang tu perlukan sesuatu Jangan cakap dengan aku Aku tulis Kemudian hantar Ini Abdullah bin Mubarak Dia Allah ta'ala anhu dia ada seorang khadam yang kerjanya ialah membaca surat-surat keperluan orang. Siapa yang ada hajat dengan dia Dia tak suruh orang tu mengadak dia Sebelum depan Melainkan tulis surat Hantar kepada dia punya PA dia Maka setelah itu Dia akan memenuhinya Dengan cepat Dia bukan guna PA Nak lari daripada tanggungjawab Setengah orang dia guna PA juga Ini YB Nak guna wakil YB Kalau ada masalah beritahu dia Rupanya masalah semua beritahu dia Tak sampai ke YB Masuk tang sampah Ini bukan jenis macam tu Ini suruh beritahu dia menjaga maruah orang meminta. Kita katakan orang yang meminta ni ada dua golongan. Satu golongan yang kita katakan dia meminta kerana keperluan. Satu lagi golongan yang meminta kerana menjadi watak dan perangai dia. Minta. Bukan keperluan dia. Perangai dia. Minta. Yang satu lagi, yang golongan yang ketiga, dia tak minta. Tapi dia perlu. Yang macam ni orang tak amai tahu. Kita selalu tahu golongan yang datang meminta. Kita tahu dia. Apakah dia memerlukan tu, memerlukannya atau menjadikan pendapatan. Tapi satu golongan lagi, dia tak akan meminta. Kerana tinggi maruahnya, kuat agamanya. Bahkan pegangan dia ialah apa yang ada di tangannya, mutabarrian dia akan beri. Apa yang tak ada di tangannya, mutawarrian, dia akan bersifat warak, tak akan minta. Ini pegangan orang yang baik. Dia kalau dia ada, dia nak bagi. Kalau dia tak ada, dia nak warak. Mutawarian. Tak nak yang orang punya. Walau dia memerlukan. Tapi bolehkan siapa warak, dia pun jaga. Maka orang-orang ni, kita dapat mengenali kalau dia perlukan, dia tak minta secara berulang kali. Kemudian dia lebih suka meminta secara tulis, dia tak akan sebut dengan mulut dia. Tulis sebab dia tidak mahu apa yang diberitahu mempengaruhi emosi orang tu. Biarlah orang tu melihat secara keperluan dia. Akhirnya, orang-orang ni lebihkan dia jaga akhlak dia. Ini yang disebut oleh Tarif bin Ash-Shikhir. Ya Allah Ta'ala Anu. Siapa yang ada hajat? Sebab dia faham gunungnya. Siapa ada hajat? Tulis dia. Tak perlu beritahu. Kerana aku menjaga marwahnya. Dan diruayatkan kisah Abdullah bin Abbas yang meninggal tahun 68 Hijriah. Sahabat yang mulia, dia cuba dia perkenakan oleh musuhnya. Ketika mana zaman Abdullah bin Abbas, politik itu tegang. Abdullah bin Abbas, seorang sahabat yang lahir tiga tahun sebelum Rasulullah berhijrah. Sebelum Rasulullah berhijrah ke Madinah, maka lahirlah Abdullah bin Abbas. Sepupu Rasulullah, Ayahnya ialah bapa Saudara Rasulullah bin Abbas bin Abdul Muttalib. Ya Allah Ta'ala. Kamu bin Abbas. Waktu kecil lagi dia dah masuk Islam. Dia tidak berhijrah kerana dia waktu itu masih kecil. Bersama ibunya. Yang bernama Lubabah. Ya Allah Ta'ala. Sehingga waktu Rasulullah datang dalam pembukaan kota Mekah. Abbas bawa isterinya dan anaknya untuk berhijrah ke Madinah. Sebelum sempat mereka berhijrah, Rasulullah sudah pun datang ke Mekah untuk menawan Mekah. Mereka terserempak di satu kawasan bernama Johfah. Berapa puluh kilometer daripada Mekah. Maka dianggap Abdullah bin Abbas dan Abbas berhijrah walaupun dia belum sampai. Sebab niat dia untuk hijrah. Dan mereka lah kalangan orang yang berhijrah tapi tak sampai. Dan dianggap sebagai golongan yang muhajirin. Terakhir Rasulullah nak masuk kota Mekah tahun 8 Hijrah. Maka bila Allah bin Abbas memeluk Islam dalam usia yang kecil maka dia Allah berikan kepadanya kesungguhan dalam menuntut ilmu. Sungguh menuntut ilmu. Dan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah berilah kefahaman pada agama dan ajar dia takwil, yang tafsir. Faham kalam Allah. Berkat doa Rasulullah SAW dan kesungguhan beliau belajar dengan sahabat. Walaupun ketika mana Rasulullah wafat usia Abdullah bin Abbas 13 tahun. Cik. Tetapi kesungguhan dia untuk belajar menjadikan dia lebih alim pada sahabat otai sahabat lama. Dia mengaji dengan semua sahabat-sahabat lama. Sehingga kata Abdullah bin Abbas, untuk satu masalah aku tanya 30 orang sahabat Rasulullah. Menggambarkan bersungguh dia. 30 untuk guru untuk satu masalah. Sehingga beliau menjadi orang alim. konflik negara berlaku. Rasulullah Abdullah bin Abbas menjadi penasihat pada Umar Al-Khattab. Walaupun dia masih muda. Umar menggelarkannya sebagai Fatal Fatal Al-Kahud iaitu pemuda yang matang. Yang hebat. Pemuda yang bijak. Sehingga Umar Al-Khattab lantik dia penasihat negara. Dia ikuti oleh Osman. Dan ikuti oleh Ali bin Abdul Tuhan. Baik, pada zaman Sena Ali, berlaku konflik perang. Sehingga Sena Ali terbunuh syahid. Kemudian jawatannya berpindah kepada Hasan. Maka Hasan dia Allah Ta'ala itu berbaikah, ber, beristikalah ataupun meletak jawatan. Untuk mendamaikan, menyelamatkan nyawa umat Islam. Dan menyerahkan urusan ini pada Muawiyah bin Abi Sufyan. Maka Muawiyah memerintah daripada tahun 41 Hijriah sehinggalah tahun 60 Hijriah. Aman. Namun ketika mana Muawiyah radhiyallahu taala anhu meninggal dunia, dia meninggalkan wasiat kerajaannya kepada anak Yazid bin Muawiyah. Ketika itulah para ulama tidak mahu membayar Yazid sebab dia telah menjadikan jawatan khalifah milik keluarga. Yang patut dipilih oleh orang Islam. Maka Abdullah bin Abbas tidak mahu berbayar tak nak berbaikan. Tak nak menunjukkan tak setia pada pemerintah yang tidak legal. Kan ini sudah menjadikan milik anak beranak. Maka beliau tidak berbaikan. Maka dia, beliau mula ada musuh-musuh politik. Musuh-musuh politik khususnya daripada golongan Khawarij, golongan penyokong Tegar, Yazid, Muawiyah. Akhirnya beliau diperangkap dengan pelbagai perangkap. Antara ni, Abdullah bin Abbas Salah seorang pembencinya Cuba untuk menjatuhkan reputasi Abdullah bin Abbas Diduk canang, warwa Abdullah bin Abbas dia buat jamuan esok Pergi belakang rumah dia Di canang Maka orang pun ramai Pergi rumah Abdullah bin Abbas Dan jumlah mereka lebih kurang sekitar 3 hingga 500 orang Datang Kita bayangkan kita rumah kita Datang 3 orang tak diundang pun Jauh hara dah kita nak masak apa? Ini datang 3-400 orang. Seribu malam lebih apa? Malam lebih apa tanya ni kenapa datang? Ada orang kata rumah tuan ada jamuan. tu kami datang. Maka malam lebih apa pun diam. Maka, dia. Maka disuruh suruh khadam-khadam dia, pembantu dia pergi pasar beli segala keperluan. Dah masak. Masak. Yang dia tak berkata apa. Dia tak kata tipulah mana ada saya jemput. Kerana sifatnya pemurah. Jangan orang datang nak makan, kita beri makan. Maka disiapkan semua, diminta tetamu sabar seketika. Sampai waktunya mereka makan dengan sekenyang. Dan Allah bin Abbas bertanya kepada yang menguruskan tetamu-tetamunya ini. Kadang-kadang. Apakah kita boleh buat jamuan ni setiap hari? Agak-agak kita mampu tak setiap hari? Kata mereka boleh. Kalau boleh, setiap hari kita buat. Panggil semua setiap hari. Musuh memangkat untuk menjatuhkan reputasi yang Allah menginginkan mengangkat kemuliaan. Kita nak perangkat biar Abang Lebih Abang tu perangkat Dengar orang datang Nanti kata Abang Lebih Abang mana aku jemput Supaya kata ha, kedekuk je Kita dah datang tak jamu apa pun Atau lihat dia berbohong Dia kata jemput datang dia tak siapkan apa-apa Kerana -apa. musuh cuba mengambil manipulasi isu Untuk Perangkat dia tadi Kalau Abang Lebih -abang, Abang tak jamu Mereka berjaya dan menjatuhkan reputasi tapi orang yang pemurah, Allah Taala sentiasa lindungi mereka. Allah Taala pelihara mereka. Yang kita sebut sebelum ini, siapa yang pemurah kurang musuhnya. Orang yang cuba provok dia untuk meramaikan musuh. Sebab dalam dunia politik, kerjanya meramaikan musuh orang yang ingin dijatuhkan. Atau ing kawan dekat pun biar jadi musuh dia. Itu cara modus operandi ahli-ahli politik. Akan lebih abang menjadi mangsa pada politik waktu itu. Yang ingin menjatuhkan maruahnya. Namun Allah mengangkatnya. Kenapa sifat pemurah? Jadi dia mengambil sikap, layan. Bahkan dia kata boleh datang tiap-tiap hari pun tak apa. Dia siapkan makanan. Maka bermula hari itu Allah bin Abbas mula menjadikan jamuan wajib di rumahnya setiap hari. Siapa nak datang, datang makan. Maka ini sifat pemurah. Kerana kita tahu dalam Islam, Nabi SAW menyatakan bila baginda ditanya tentang ayul islamu khair. Qala tu ta'imu ta'an. Siapakah dia orang islam paling baik? Itu orang islam yang suka beri makan pada orang. Kalau mana-mana orang islam suka beri makan pada orang. Oh ima orang tu namanya tetamu ke bukan tetamu ke. Dia cenderung memberi makan. Maka ini antara amalan-amalan yang kita boleh buat. Kita kadang-kadang tengok ada orang harta banyak. Duit banyak. Kemampuan banyak. Tapi dia seperti tertutup untuk buat baik. Hanya bertukar ganti keretanya. Hanya menambah rumah-rumahnya. Hanya menambah harta-harta peribadinya. Yang kadang-kadang dia juga tak mengambil manfaat. Kalau dia pergi kepada apa yang lebih menguntungkan dunia dan akhirat. Dengan bersifat pemurah. Dan kalau dia tak nak bagi duit. Kerana bimbang orang mana pulik dia dengan duit. Maka berikan makanan menjadikan makanan sehingga menjadikan makanan ini kalau kita hari ini nak makan sedap kena pergi kedai makan dahulu nak makan sedap cari orang pemurah maka mereka jumpa makanan sedap tapi nak makan sedap boleh jadi cuma ada di kedai-kedai makan tak tentu maka kita tak jumpa orang, -orang pemurah dahulu tempat-tempat makan paling sedap di rumah orang, orang pemurah takkan nak makan lobster ke nak makan wakil yang ni rumah-rumah orang pemurah ini, ini ruang kepada orang, orang yang saya katakan punya kemampuan. Punya kekayaan. Tapi tak nampak apakah jalan kebaikan dia nak buat. Maka ini memberi makan. Ini perbuatan yang baik. Perbuatan yang akan beri manfaat padanya dunia dan juga akhirat. Allah bin Abbas pernah satu ketika sifat pemurah beliau. Jadi ke mana datang seorang peminta sedekah pada dia. Datang minta sedekah. Dan kadang, -kadang waktu tu dia tak ada apa-apa nak bagi. Tak benda nak bagi. jadi waktu. Tak ada benda nak beri pada seseorang. Lalu kata Abdul Abi Abbas, Atashadu anna, anna Muhammadan, Atashadu anna Allah, Atashadu anna Muhammadan Rasulullah. Apakah kamu menyaksikan bahawa tidak ada Tuhan manaikan Allah? Atashadu an la ilaha illallah. Ya, saya ini Islam. Laki-laki ini. Ya, kamu mengucapkan tidak ada Tuhan manaikan Allah dan Muhammad Rasulullah. Ya, naam. Lalu kata Abdullah bin Abbas, "Atasum Ramadan wa tusalli?" Apakah kamu puasa Ramadan dan kamu sembahyang? Ya, saya sembahyang. Saya puasa Ramadan. Lalu kata Abdullah bin Abbas, "Sekiranya kamu dengan begitu watakmu, kamu saudaraku." Maka tidak patut bagi seorang yang datang kepadanya saudaranya untuk tidak memberikan haknya. Maksudnya bila orang tu dia tak ah, pada Allah, berarti dia lagi rapat di sebuah persaudaraan kita. Kalau orang tu tuan-tuan, dia kapir bagi contoh. Maka dia bukan saudara kita. Maka kita punya hak pada dia tak banyak. Tak banyak hak kita pada dia. Dan kalau dia pula tak semahyang, tak puasa, ya, maka dia fasik. Maka dia juga bukan saudara kita dengan sebenarnya. Dia mungkin kawan dan kenalan kita. Sebab dalam Al-Quran Allah menyebut innamal mu'minuna ikhwah. Bahasanya orang beriman bersaudara Maka kita makna iman. Iman artinya bukan sekadar yang tekad dia. Tapi amal soleh dia. Maka kalau dia macam tu, dia saudara. Bila saudara, dia ada hak yang kuat. Kalau seorang tu saya katakan bukan Islam, dia bukan saudara kita. kita mungkin kata, oh kita satu Malaysia. Tapi bukan kita saudara. Kita tak saudara. Saya tidak ada hak yang kuat. Ya, ya saya akan hormat awak saya akan mulakan awak, saya akan tolong. Tapi bila kita nak tolong seseorang. Terutama waktu kita tak punya iha. Tak punya iha yang banyak. Tak punya banyak untuk tolong. Kita akan tolong orang yang punya hak yang kuat pada kita. Makin kuat hak seseorang pada kita, makin kuat pengorbanan kita. Pertama dia anak kita, kita sangkorban. korban sebab dia anak hak kuat. Pertama dia mak ayah kita. Dia adik-beradik, hak tu kuat. Kalau dia orang jauh, slow lah sikit. Bila Allah bin Abbas tanya awak semayang, awak puasa tak? Bila dia kata solat, berarti makin kuat. Ha. Kana saya katakan orang tak semayang dan orang tak puasa, dia fasik. Makin dia fahsik. Oh, kita tak kuat. Ya boleh bantu kalau kita punya lebih hal rezeki. Tapi kalau saya cerita tentang prioriti bila rezeki tak banyak di tangan saya. Untuk kegunaan saya atau dia, di sini saya akan lihat apa hak dia pada saya. Lalu kata Abdullah bin Abbas, kalau begini sifat kamu, kamu hak aku. Hak aku mau menolong kamu. Maka ditanggalkan baju dia, dia beri baju dia. Dia tak ada benda nak bagi. Ada baju, beri baju dia. Lalu dia membaca hadis Nabi SAW. Dia kata, Ma min muslim kasa musliman sauban illa kana fi hafzillah ma dama alaihi minhu khirqatun. Tidak ada orang Islam yang memberi pakaian kepada saudaranya yang lain. Melainkan dia sentiasa dijaga oleh Allah selagi mana pakaian itu kekal di tangan saudaranya. Hadis juga dikeluarkan oleh Imam Ahmad. Kata Allah bin Abbas kita ni tuan-tuan. Kalau kita beri baju ke saudara kita. baju. Selagi mana baju tu dipakai. Dan berada dalam jagaannya. Walau khirqah, walau tinggal cepisang. Dia masih jaga. Dia buat alas meja, dia, dia buat sak kaki ke. Masih ada. Melainkan Allah sentiasa pelihara kita. Ini kelebihan memberi pakaian. Ini saya tengok adik-beradik saya ke, darah mara saya ke, atau sahabat-sahabat saya. Siapa nak bagi hadiah ni? Baju. Bagaimana baju tu dipakai dan baju tu dalam pemilikannya, saya dalam pemeliharaan. Allah pelihara saya. Allah jaga saya. Andai kata dia tak pakai, jadi khirqah. Khirqah ni jadi kain buruk lah. Dia pun buat lak dapur. Saya masih dalam pilihan Allah selagi memakai yang tu ada kat dia. Begitulah kelebihan memberi pakai pada saudara. Memberi pakai pada orang Islam. Apa lagi pada orang memerlukan. Mana kalau kita beri ni, Allah jaga kita. Dan hadis yang lain, yang sahih. Siapa yang ada sesuatu? Lebihan. Atau dia ada satu lebihan. Atau disebut dalam lafaz hadisnya, siapa yang membeli pakaian baru? Mana syara asal jadidan, Siapa beli pakaian baru Lalu pakaian lama dia tu Dia setekahkan pada orang Pakaian lama maksud dia elok lagi lah Kadang-kadang saiz kan kita berubah Hari ni baju kita saiz S Lagi setahun saiz M Tak lama saiz XL Double XL Lepas tu dia free size tak ada So no lah saiz tu Eh, bila kita beli baju, kadang-kadang baju tu tak sempat buruk even kadang, kadang tak terjejas apa-apa sebab saiz kita berubah cepat dia eh, masih bujang lain. Bila dah kahwin lain. Anak tiga, empat lain. Kena pula pergi masjid surau yang tiap-tiap hari dia makanan. Lagi lain. Maka baju yang dia tak pakai ni, diberi pada orang. Kanat lahu hirzan minasyaratin. Maka apa yang diberikan dia sebab benting daripada syaratan. Gangguan syaratan. So, kalau kita ada pakaian banyak, Tonton tengoklah mana kita tak pakai dulu zaman kita cikgu. Banyak baju batik-batik cikgu. Kan dah tak ada cikgu. Jadi murid balik. Misalnya. Kan kita dah kerja. Akan ni elok bagus. Daripada terperuk dalam mari kita tak buat apa. Tonton sedekah kan. Melainkan kita katakan. Wa imah dalam hadis yang kita baca ke hadis Ibn Abbas. SAW, Allah, Allah pelihara dia. Wa imah disebut dalam hadis yang lain. Dia pelihara daripada gangguan syaitan. Ada orang yang kena ganggu tu. Salah satu bentuk rawatan. Pernah saya tekankan tu. Yang ada kena gangguan-gangguan syaitan. Oh, cek pakaian-pakaian awak yang bagus-bagus. Saya so, Mungkin dia menjadi kepada gangguan syaitan. Dan sebab pembelaan Allah Ta'ala. Ni tengok yang kena ganggu pakaian dua almari tak bagi orang. Kalau kita mahasabah tuan-tuan. Dari -tuan, Kadang-kadang kita pemurah ni bukan kita beri benda yang baru kita kena beri. Kadang-kadang bukanlah kita nak wujudkan sesuatu yang belum ada untuk kita beri. Kadang-kadang di rumah kita dah ada, dah ada banyak benda yang kita boleh beri sedekah. Dan kita boleh menjadi pemurah. Di rumah kita. Ini baju pengantin pakai sekali je. tak pakai-pakai. Simpan. Apa? Kenangan. daripada kita tinggal kenangan, baik kita tinggalkan pahala untuk kita bawa. Kan pengantin tu kan kita saling sampai 4 kali saling. Sebab Baju pengantin panggil. Simpan. Ini nak pakai dah tak muak dah ni. Dah kita dah kelas heavy weight je. Dulu kelas mungkin light weight. Mungkin kelas bantang weight. Sekarang kelas heavy weight. Ni pakai ni cantik bagus banyak. Tapi ini ruang untuk kita bersifat pemurah. Yang saya kata pemurah bukanlah kita kena benda baru kita nak adakan. Mungkin kita tak mampu. Tapi sebenarnya di rumah kita dah banyak benda kita boleh jadi pemurah. Dengan mangkuk tersusun tak guna. Kampung pun dah pencing masak. Dia ada pandai-pandai ni, Zak. Kita pun tak boleh pandai lah ni. Ha, ni pinggan mangkuk tak berguna. guna. Contoh hadiah sedekah pada orang lebih menggunakannya. Bukankah pahala dan perlindungan Allah Ta'ala? Baik saya kata pakaian. Baik pinggan mangkuk, gelas cawan. Atau kalau kita duduk keliling rumah kita, tawah tujuh kali, banyak boleh keluarkan. Banyak tuan-tuan benda yang tuan-tuan boleh keluarkan yang menyebabkan kita dapat manfaat pahala pemeliharaan Allah, benteng daripada syaitan, kecintaan makhluk. Maka kita pun dapat bersihkan rumah kita tu. Nak tak, tak tahu nak tak baju mana. Kalau kita tengok yang kita nak guna tu tak banyak. Yang kita nak guna banyak-banyak kali separuh almari. Lagi pak almari tak guna. Ini situ kita me melihat kembali baik. Kebaikan yang tersimpang di rumah kita yang kita tak buat. Kadang-kadang kendia air ada sepuluh. Tak? Benda air. Kerek air dan sebagainya. Kita tak guna dah. Kita dah jadi pakai mesin dah. Kadang-kadang banyak benda yang saya katakan baik, bagus, elok kondisinya. Maka okay, daripada kita membiarkan tak dimanfaatkan. Maka kita manfaatkan dengan cara beri pada orang yang boleh guna. Orang yang tak nak guna, dia, tak, dia kalau beri macam pindah store je tak payah. Store kita pindah rumah store dia. Ia pada orang yang saya katakan boleh pakai, boleh manfaat. Tapi ini benda yang amat baik. Ada seorang hamba Allah dia belum niaga buku. Besar kedai buku dia. Tapi sampai masa dia pun berhenti niaga buku. Dan buku dia penuh. Dia pergi masjid. Waktu tu saya masih belajar. Dia tengok budak-budak macam kita ni. Itu tingkatan satu. Itu tingkatan dua. Dia panggil dia sini. Adik nak buku katanya. Baca-baca ke Zaman SRP SP. Nak. No. Dia kena nak. Ah ha, ikut pak Kita pun ikut ke rumah dia. Masuk gedung buku dia. Pun okey, adik pilih buku nak ambil je. Ini buku-buku yang berkualiti bagus. Tujukan untuk SRP SP waktu tu. Saya pun ambil ambil ambil. Ah ha, nanti buat tahu kawan-kawan. Nak buku, aku tahu tu. Saya pun bawa kawan lain pula. Pergi masuk nak buku apa ada. Ya, dia menginfakkan dengan cara lebih baik. -baik. Dia dah berhenti meniaga buku. Sama nak manfaatkan, okay, dia pun sedekah. Kan. Dalam, Alhamdulillah bermanfaat kita baca dan kita lulus periksa dengan baik. Maka itulah pahala dia. Pahala dia. Dan itu kebaikan dia. Lepas itu, untuk jadi orang baik ini perlukan kebijaksanaan. Dan kebijaksanaan ini kita boleh sebab kita belajar dan melihat contoh-contoh baik dalam hidup. Kita kalau tak mengaji dan tak lihat contoh baik, kita jadi tak bijaksana. Khususnya dalam mencari keuntungan akhirat kelak dengan harta yang kita dah ada. Kadang tanah-tanah kita reka-reka banyak. Semua jadi hutang simpan. Buat zon negara. Ada orang boleh manfaat. Kalau tuan-tuan tak nak sewakan dia. Tak nak sewakan katakan. Biar dia guna. satu tempoh. Ambil lah ni saya ada tanah. Orang nak menaiga, nak, nak, tanam, cocok tanam ambil. Dan kita dapat manfaatnya. Semua bahagian saya awak sedekah sikit. Mesti awak dapat untung, sedekahkan. Supaya so, saya dapat pahala, keluarga saya dapat pahala. Inilah dia, rezeki yang diberkati. Disebut dalam satu hadis yang sahih. Seorang lelaki sedang berjalan di padang pasir. Tiba-tiba terdengar suara dari langit berkata, Iski hadi kata fulan. Wahai awan, pergi hujani kebun fulan. Disebut nama fulan. Maka awan tu pun bergerak. Gerak. Laki tadi dia pun ikut awan tu kan ikut. Lalu awan itu menurunkan hujan dengan ke kadarnya kan berhenti. Maka dia lihat seorang yang sedang mengalirkan air yang hujan turun tadi alir untuk satu tempat. Buat macam dia punya takungan air. Dia alir. Maka laki ni yang tak ajuk kerana mendengar suara dari langit berkata iski hadiqata fulan. Wahai awan hujan kebun fulan. Maka dia kata, Mas muka siapa nama awak? Ada orang ni bukan nama saya, Pulan. Sekian-sekian nama dia. Lalu ditanya, Wa mas sababu soalika anismi, Dan apa sebab kamu tanya nama aku? Apa sebab awak tanya nama saya? Kata lelaki ni, petani ni. Lalu kata lelaki ni, aku dengar dari langit. Bahawa suara ni berkata, Wahai awan, hujan ni Kebul Pulan. Maka kamu nama tu. Lalu kata lelaki ini, kalau itu yang kamu katakan. Biar aku beritahu, apakah kebaikan yang Allah berikan pada aku? Setiap hasil yang keluar daripada kebun ini, kata lelaki ini, aku bahagikan tiga. Satu per tiga aku sedekahkan. Satu per tiga untukku dan keluarga aku. Dan satu per tiga aku pulangkan kembali modal untuk pusinganku. Betul, dia bukan, kita katakan bila bersedekah mengabaikan hak kita dan sebagainya. Ya hak kita pun ada. Tapi setiap harta benda kita. Kau memang harta kalau tuan-tuan sebut gaji hari ni. Yang kerja petani, yang kerja tangkap ikan. Ni yang nangkap ikan, dapatlah satu ton ikan. Ambil sebahagian untuk sedekahkan. Sebahagian untuk keluarga kita makan. Sebahagian jual. Untuk beli minyak, bot. Untuk bayar awak-awak. untuk pekerja-pekerja. Kita -pekerja. ambil sebahagian kecil daripada apa yang kita peroleh, daripada apa yang Allah beri pada kita untuk sedekah kalau begitu Islam fikir. Dia bukan sekadar kebaikan untuk dia. Yang apa pun kita buat, yang pertama-tama kebaikan tu boleh ke kita dulu. Dia bukan boleh ke orang yang lain dulu. Kita dulu dapat. Reda Allah, pengampunan Allah, keberkatan Allah. Eh, semua kita dulu. Yang orang ni boleh dapat sikit. Kita dok fikir negatif. Bila kita buat baik, orang lain untung kita dapat sikit. Itu negatif kita. Sebab itu payah nak tolong orang. Sebab kita fikir orang lain untung. Kita rugi. Dan kita lah untung banyak. Orang yang bijak pasti tak akan meninggalkan keuntungan yang banyak untuk diri dia. Yang orang tu dapat sikit je. Kalau saya sebut tadi orang tu kerja naik ke ikan ataupun kerja tangkap ikan. Dapat sekian banyak ni ada sikit yang serikau bagi orang. Bagi jiran-jiran ni tak dibawa balik yang ambil sekor-sekor. sekok Kita pun didoakan sepanjang duduk kat laut. Berkat ni jiran-jiran pun suka untung kita ada seorang yang layan. Dapat makan ikan. Kalau seminggu sekali dapat makan ikan. Kalau itu dibuat oleh semua orang. Ni yang kena ayam pun sama. Kena ayam. Ni sebahagian jual, bahagian makan untuk dia. Sebahagian derma lah orang dekat-dekat dengan -dekat dia. Yang tiap-tiap hari duduk bawa ayam dia. Maka ini benda-benda yang memberi manfaat pada dia. Keberkatan pada perniagaannya, pada rezekinya. Kebaikan padanya dunia dan akhirat. Maka kita katakan tak pernah rugi orang yang pemurah. Tak pernah. Dan tak pernah untung orang yang kedekut. Orang kena kau, rasa dia untung sebab tak payah beri kurang. Dapat duit, masuk. Simpan, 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 simpan. Akhir seronoklah kita baca berapa jumlah wang kita. Dan kita cuma mendapati, menikmati angkanya. Kita tak mendapati keberkatan. So, angka banyak, tujuh angka dah Ustaz. Lapan angka harta kita. Puluh juta. Tapi rugikan kan apa? Kita tidak dapat manfaat yang sebenar daripada angka. Yang akhirnya kita pun mati. Ya, dah, berakhir harta kita kalau macam mati bila sakit mudah nampak berakhir nilai harta kita bila kita mati terus tak ada nilainya manakah apa yang telah kita sedekahkan dan kita infakkan apa yang telah kita belanjakan pada jalan Allah ha ini orang cerdik bijak sana dia tahu macam mana buat dia ceritakan Abu Sa'ad As-Sa'luki ni Abu Sa'ad As-Sa'luki ketua ulama mazhab syafi'i zaman yang lahir pada tahun 296 Hijriah dan meninggal dunia pada tahun 369 Hijriah. Itu pada usianya sekitar kita katakan 73-74 tahun. Dia ceritakan bahawa Abu Sani dia orang alim, orang soleh, sufi dan pemurah. Dia sampai pemurah dia, keluarga dia marah dia. Kenapa dia melampau-lampau pemurah? Tak pun memikirkan dirinya. Maka kerap kali bila dia Tolong orang, dia kena marah lah keluarga dia. Keluarga marah dia, bini dia. Sebab seorang yang berani marah ulama, bini dia. Tak ada orang lain. Ulama-ulama mana orang bawah berani, marah. Tok guru. Tapi bini dia, dia tak nampak Tok guru. Laki aku tu. Ha, jadi dia marah laki dia. Itu cerita siapa marah keluarga marah siapa tu. Ha, bini. Bini kan power besar. Oh. Ujian bagi semua. Atas pada Tok guru pun ujian bini dia. Kalau untuk Tok nak mengajar setiap hari, bini tak kasi. Jangan. Seminggu sekali je. Kita pun nak melancong juga. Ha. Akhir kuliah Tok Guru pun seminggu sekali. Yang berani marah bini dia je. Jadi, Abu Sahak Sa'luki, dia amat pemurah. Sehingga istrinya tak puas hati dengan dia dek pemurah dia. Yang satu hari, sedang dia berhuduk. Dia berhuduk menggunakan satu bekas tembaga. Dia bagi kumkumah. Nama bekas, bekas tembaga ada nilai lah ada harga bukan bekas plastik bukan baldi kosong maka ketika mana sedang dia berubur seorang datang minta sedekah dia dan dia tak ada sesuatu nak bagi dia terfikir dia nak bagi benda nak fikir tak ada benda nak bagi eh, dia tunggu sekejap boleh maka dia habis wuduk dia kemudian dia kata ambil bekas wuduk aku ni ambil pergi jual maka orang ni pun ambil bila orang ni ambil dah sampai jauh dia pun jerit. Ada orang ambil bekas hudu aku, ada orang ambil bekas hudu. Bagi dia pun keluar, bini keluar. Bang, siapa? Siapa curi? Siapa curi? Ada orang ambil, dia hilang. Jadi bini tak marah dia. Dia tak derma, hilang orang ambil. Ya. Kadang-kadang, tuan -kadang, nak buat baik. Kita berhadapan dengan orang yang tak suka kita buat baik. Kerana banyak sebab lah. Banyak sebab. Mungkin bagi kita terlalu over baik sehingga menghalang hak dia. Mungkin Kadang-kadang kita orang yang yang halang kita takut kita dimanipulasi pijak kepala. Dipijak kepala orang dek baik kita. Maka orang sekeliling kita ni yang macam-macam cara dia menterjemahkan sayang pada kita. Sehingga peringkat menyekat kebaikan kita. Ada orang yang saya katakan dia nak buat baik banyak. Tapi dia sekat. Kalau boleh usah saya nak kuliah usah siap hari tapi bini saya tak kasih. Dia sekat bini saya tak kasih. Kalau boleh usah saya lepas Kuliah, saya sembah lagi ustaz tanya. Tapi bini tak kasih. Bini pula suami tak kasih. Memang macam tu lah. Itu yang boleh kita sebut. Yang halang sebahagian kebaikan. Kebaikan-kebaikan kita. Orang yang nak buat baik, dia mesti bijak. Dia kena cerdik. Saya katakan orang yang menghalang kita, mungkin dia ada sebab yang baik. Kita tak nak pindah sebab yang baik lah. Dan mungkin dia empunya hak dia. Untuk dia beritahu kenapa. Kita taklah kata orang ni, isteri ni buruk atau pasangan kita tak baik dia ha, sekian-sekian tapi kita bila saya kata nak buat baik ada orang mungkin menjadikan kita langkah kita agak perlahan bila buat baik dia kata awak jangan baik sangat dia mungkin tipu awak ha, kita pun berundur lah sikit eh, dia tu saja nak manipulik awak tau kita pun mula bimbang jadi orang sekiling kita saya katakan dia mungkin sayang kita tapi dia tetap menghalang kita buat baik Maksudnya kita baca hadis atau membaca sebab nuzul dalam surah at taghabun Ya Allah menceritakan sebahagian daripada isteri anak-anak kamu, musuh kamu. Fahdharu maka hati-hati. Maka sebab tu ayat ini, bila ada sahabat-sahabat nak berhijrah, isteri dia kata janganlah bang. Jangan hijrah lagi. Nanti dululah. Nanti dululah. Akhirnya dia pun lambat hijrah. Sehinggalah buka kota Mekah. Dan kerana sahabat-sahabat yang dulu sama dengan dia, dah alim, dah pandai. Akhirnya dia pun marah isteri dia. Kamulah yang halang aku hijrah. Kalau aku berhijrah, aku dah jadi seperti dia. Kalau Allah tuang kaya ni betul. Sebagai isi dan anak. Penghalang kebaikan. Tapi maafkan mereka. Sebab tujuan mereka kadang-kadang baik untuk masalah mereka. Tapi secara hakikatnya tak boleh dihalang. Maka maafkan mereka. Tak perlu berkasar dengan mereka. Jadi saya katakan kita. Kadang-kadang tuan-tuan nak buat baik. Nak buat baik. Tapi setengah menghalang kita. Dan tujuan dia menghalang dia ada takwilan sebab-sebab yang kuat mungkin. Tapi tetap tak boleh orang menghalang orang buat baik. Sebab baik ni tetap kena buat macam mana pun. Sebab nanti kita akan menyesal bila kita tak buat. namun orang yang menghalang ini saya katakan mungkin dia ada sebab tertentu. Sebab bukan yang kasih sayang, tak nak orang manipulik kita. agak kebimbangan itu tidak boleh menjadikan kita alasan untuk kita tak buat baik. Kita mesti cerdik. Ini yang berlaku pada Abu Sa'ad Sa'ad Cerdik dia. Kita kalau dibagi macam tu, ah ini sang abang. Abang ni semua benda nak bagi kau orang. Semua benda nak bagi. Habis benda nak bagi. Sampai kat padang pun nak bagi sekali lah contoh macam tu lah. Maka Abu Sa'ad dia pun berhelah. Dia kata pada orang ni ambil ni. Kalau lama jauh dah hilang, dia pun jerit. Ada orang ambil bekas hudu aku, ada orang ambil bekas hudu Anak-anak ibu pun cari nak kejar mana, tak ada dah hilang. Tapi dia pastikan orang tu hilang tu, jangan nampak Teruk kawan tu kena belasah. Akhirnya nak, nak buat baik, akhirnya buat jahat pula. Sampai orang tu dah tak ada, kira-kira tak nampak. Pula dia kata, ada orang ambil bekas wujud tu. Akhirnya, tak ada orang boleh mencela dia. Tak ada orang boleh memarahinya kerana orang ni curi. Dengan bahasa kita curilah. lah. Kena sang dia bagi. Sang dia bagi. Dan dia tak kata ada orang curi bekas. Bujuk. Ada orang ambil. Dia ambillah lah sebab orang dia beri. Ada orang ambil bekas saya. Kut, ayat ni. Dia. dia tak kata ada orang curi. Orang kata curi dia menipu. Dia kata ada orang ambil bekas saya. Ada orang ambil. Kita kata lah nak, nak cantik. Dalam keluarga kalau hilang duit. Jangan kata ada orang curi duit saya. Ada orang ambil duit ni. Kita tak kata orang curi. Bukan tuan-tuan nak tuduh bini tuan-tuan pencuri. Anak-anak pencuri. Kalau duit tu hilang dalam rumah. Kata tahu hilang dalam rumah. Kita tak kata isteri kita. Eh awak curi duit saya ke? Kasar ayat Sebab awak ambil duit saya ke? buat ambil lain. Tanya anak-anak kita, Alung, Alung ada ambil duit apa? Dia kata, Alung, Alung ada curi duit apa? Ini tuduhan yang berat. Tentu kita mengelakkan bahasa jenayah pada keluarga kita. Elakkan bahasa jenayah pada orang dekat-dekat kita. Kita ke masjid, selipar hilang. Siapa curi selipar aku? Takkan tuan-tuan nak sebut orang masjid ni mencuri selipar. Siapa ambil selipar saya, takut salah ambil. Salah ambil. <coughs> Sebab ada orang jenis dia sahut selipar ni, dia tak tengok. Dia kira macam ngam dengan ye lah tu. Dia gunakan deria kaki dia. Dia tak pakai deria mata dia. Dia gelap. Oh betul. Slipper aku. Padahal kita sahut slipper orang. Kita sahut slipper orang. Jadi kita dalam orang dekat dengan kita tuan-tuan. Jangan guna bahasa jenayah. Anak kita tipu. Jangan kata pembohong awak ni dajak. Oh ayat. Awak ni salah cakap ni. Macam tu. Elokkan guna perkataan jenayah. Ini disebut oleh Dr. Mustafa Siba'i. Ketika mana menceritakan bagaimana cara kita menjadi anak-anak dan keluarga. Jangan gunakan bahasa jenayah dalam keluarga. Anak kita jahat. Sebut jahat budak ni. Jangan sebut jahat. Anak ni aktif sikit. Bisa aktif. Paling kuat pun nakal sikit lah. Anak saya ni jahat. Sah. jahat. Anak saya kuat menipu. Dajar. Dajar teruk lagi. So, ini ayat-ayat tak patut kita guna. Jadi kalau isteri dan anak-anak kita tak patut kita guna bahasa-bahasa jenayah. -bahasa Yang saya sebut dia kalau hilang duit jangan kata, siapa curi duit abah ni. Kita pun tengok bini kita. Kau awak curi. Nampak emas baru kat tangan curi. Eh? Baru tuduh curi. Cik hati bini. Tu balik kampung tak balik-balik rumah. Bahasa tu sebut siapa ambil. Dan lain. Siapa ada terambil, ha lagi lain. Siapa ada terambil duit abah takut duit kan sama takut ingat duit dia sama duit lima puluh tu sama. Kita bukan apa nombor sigi pun. Mungkin dia pun kau ni macam duit saya, lima puluh. Sama muka. Dia ambil. Ha, siapa yang dia tak ambil duit? Mungkin dia sangka duit dia jatuh pada duit kita. Dia pun kata, ya ingat ke duit saya jatuh? Dia kata, awak ni kerja apa duit awak jatuh? Yang kerjanya ayah je. Duit ayah je mungkin jatuh. Baru umur 4 tahun duit jatuh lima puluh ambil mana? Duit ayah. Jadi kita dan menggunakan bahasa-bahasa Elokkan bahasa tersebut. Yang guna kata menipu. Dia bila anak kita cakap pun menipu eh. Jangan. Kenapa cakap tak betul? Kenapa cakap macam ni misalnya? Yang guna perkataan dajjal. Yang guna perkataan penjenayah. Yang guna perkataan jahat. Semua perkataan-perkataan ini dia pada orang terdekat. Orang yang kita tahu orang baik-baik. Orang yang kasih. Ini ustaz-ustaz kadang-kadang dia salah cakap. Kita kan ustaz tu menipu juga. Kenapa guna bahasa menipu? Dia mungkin salah cakap. Dia nak sebut hukum Islam tu ada lima, tersebut enam. Menipu. Kan tengok orang yang suka edit video. Orang ni penipu, ustaz penipu. Dia mungkin tersilap. Tersilap ini berlaku pada semua orang. Kita panggil sabuk lisan, Saya nak beritahu Rasulullah SAW sembelih seratus ekor unta. Dah tersilap seribu ekor. Ustaz pun bohong. Nabi sembelih seratus dia kata seribu. Dia mungkin sabuk lisan silap. Dia tak patut kita gunakan ayat-ayat itu pada orang-orang baik. Yang kadang-kadang dia nak didik orang. Kita bayangkan kalau kita ni ceramah. Bila kita ceramah ni, ada benda yang kita cakap yang kita dah rancang. Kita dah study dari awal. Kita ingat betul-betul. Ada yang dia mendatang. Kadang-kadang maklumat mendatang tadi kita mula macam sedikit taradut, sedikit ragu. Tapi kita cuba sebutlah pergi faham. Mungkin tersilap. Mungkin. Possibility untuk silap itu mungkin wujud tuan-tuan tiap hari bercurah. takkan tak silap. Mesti silap. Tapi ada orang mana pulik kata tengok dia menipu. Tengok pembohong. Tengok sekian. Serbang je besar tapi menipu. Jadi ni ayat-ayat tak patut kita gunakan. Mungkin dia tersilap cakap. Cuba betulkan balik. Kalau dengan betulkan dia betulkan memang dia tersilap cakap. Dan silap cakap ni berlaku pada semua orang. Walaupun sehebat mana. Mereka pada Nabi SAW. Kita macam mana pun hebat. Ada PhD lapang sekali pun. Tersilap cakap mungkin berlaku. Kita mengaji pondok 40 tahun pun, tersilap cakap boleh berlaku. Sebab saya duduk dengan para alim ulama. Okay. Tunggu kan. Jangan kata kita lah, kita masalah banyak dah. Tunggu kita pun silap sini, silap sana. Tapi dia bukan bohong, dia tak bohong kita. Banyak benda dia nak ingat akhir dia pun tersilap. Tapi kita tak akan kata guru kita bohong. Dia tersilap cakap. Akhirnya bila dia dapat balik, dia betulkan balik. Bila siri yang berikutnya, dia betulkan balik. Jadi, ayat-ayat yang tidak baik. Jangan kita gunakan kepada orang yang dekat dengan kita. Saya sebut ayat jahat, menipu, sekian-sekian. Gunakan -sekian. juga perkataan dajjal. Ini semua ayat-ayat yang tak patut keluar daripada mulut orang beriman. Khusus pada saudara ni. Dan kisah yang kedua bagaimana pada musim sejuk, Abu Sa'luki, dia beri baju sejuk ke orang. Akhirnya tak ada. Maka dia pun pakailah baju jubah isteri dia. Ini juga kena pergi jubah ini jubah bini dia. Maka dia pun pergi kuliah pakai jubah bini dia. Orang tak perasan. Jubah saya ni dengan jubah bini saya sama. Orang tak perasan. Kita pun letak serbang pula. Di mana orang perasan? Kalau tahu, -tahu, tahu saya pakai jubah bini saya. Tak, tak, Orang tak perasan. Tapi itu jubah bini dia. Artinya Abu Sa'ala pakai jubah. Tapi adalah orang perasan. Kan orang jenis jenis mata lalat ni nampak. Mata Lain ni. Jadi Abu, Abu Sasa Al-Lawqi okay? dia mengajar dia pakai jubah wanita tu. Jubah isteri dia. Maka datang seorang wakil untuk mengajak dia pertemuan dengan per, perhimpunan para ulama di hadapan pemerintah. Kalau pemerintah bila ada satu isu mereka akan panggil semua ulama bincang. Bincang. Bukan jenis duk tembok-tembok jauh ni duk depan. Tembok jauh semua boleh tembok. Tak gambar pun tembok macam ulama dia. main-main ngadap depan dia tengok. Maka usaha Sasa lelaki pun pergi. Bila pergi, nak jumpa dia pun pakai baju besi. Ha, juga baju besi. Supaya perjalanan tu perang mungkin berlaku, tak tahu. Keselamatan. Macam kita lah keluar pakai helmet. Pakai helmet. Dia pun pakai baju besi. Tapi dalam tu jubah perempuan. Jubah bini. Jadi, orang ni pun perasan. Ini pakai jubah perempuan. Lalu mereka menghina ni. Awak ni macam memalukan kita semua. Itu orang semua pakai jubah. Laki awak pakai jubah perempuan. Macam menganggap madis ni macam main-main. Dia diam dia tak kata apa. Sebab dia tahu kenapa dia pakai. Akhirnya buka bab ilmu. Dia dah sebut Abu, Abu Sa'ad Sa'lu. Kini ulama besar. Syekhul Khurasan. Dulu Khurasan. Khurasan ni dalam wilayah Iran sekarang. Mengeluarkan ramai ulama-ulama hebat. Khususnya dalam mazhab syafi'i. Jadi kalau kita mengaji mazhab syafi'i. Kita ada dua tariqah. Jalan. Bagi tariqah Khurasaniyin. Dan tariqah Irakiyin. Ini yang kalau orang mengaji mazhab Syafi'i, kita ada dua jalan untuk mengetahui fatwa. Fatwa melalui jalan ulama Khurasan, fatwa melalui jalan ulama Iraq. Maka ini bertembung. Bila bertembung dua pandangan ini, pandangan Khurasani lebih diutamakan. Antara ulama Khurasani yang terkenal Abu Sa'ad saluki Abu Isa as dan lain-lain ulama yang hebat. Maka bila berdebat, maka nampak kehebatan Abu Sa'ad Sa'luki. Dia sebalik pakai jubah wanita. Maka akalnya akan yang hebat. Sehingga orang pun tahu rupanya dia pakai jubah wanita ini bukan kerana dia menghina. Bukan. Kan itulah jubah yang dia ada hari itu. Kerana jubah asal dia, jubah sejuk, dia berikan pada orang lain. Ini sapa peringkat isap. Isap beri apa yang dia patut perlukan pada orang lain. Ini sifat pemurah Abu Sa'ad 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 Macam mana bini tak marah pakai jubah? Memang kena marah. Itulah kemuliaan dia sampai dia pemurah sehingga dimaruhi oleh orang dekat dengan dia. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum.